kalau gue cari. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbi shirah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa 'allimna ma jahilna wa dhakkirna ma nussina. Allahumma yassir wa la tu'assir, rabbi tammim bil khair. Allahumma iftah 'alaina futuhal 'arifin, waffiqna tawfiqas salihin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla, wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Insyaallah kita sambung balik pengajian kitab Izalatu Al-Tibas fi Ahkamil Haidhi wal Istihadati wan Nifas, yang membincangkan tentang permasalahan hukum hakam haid, istihadah dan nifas, karangan Syekh Salim bin Ahmad bin Abi Bakar bin Muhammad Al-Khatib hafizahullah subhanahu wa ta'ala, anjuran Jabatan Mufti Negeri Sembilan. Jazakumullahu anna khaira. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala, kita masih lagi dalam perbincangan berkenaan dengan perkara yang diharamkan dengan sebab haid dan dengan sebab nifas. Perkara yang diharamkan ketika haid dan nifas antaranya adalah sembahyang. Ini kita bincang dah pada beberapa hari lepas. Yang keduanya adalah tawaf. Yang ketiga adalah menyentuh mushaf. Yang keempat adalah membawa mushaf. Yang kelima adalah membaca Al-Quran dengan qasa Al-Quran. Yang keenangnya adalah bertaharah dengan niat sebagai ibadah, melainkan untuk taharah ketika seorang melakukan haji ataupun pada hari raya, iaitu mandi sunat yang dilakukan oleh orang yang mengerjakan haji ataupun mengerjakan umrah ataupun mandi sunat hari raya. Itu dibolehkan bagi perempuan yang haid dan perempuan yang nifas. Dan antara perkara yang diharamkan kepada perempuan yang haid dan nifas adalah puasa, berhenti di dalam masjid dan lalu di dalam masjid sekiranya dia bimbang mengotori masjid. Begitu juga antara perkara yang diharamkan kepada perempuan yang haid adalah mubasyarah, bersentuh kulit suami dia dengan dia, tapi iaitu perkara yang di antara pusat dan lutut, maksudnya anggota yang di antara pusat dan lutut. Dan kita bincang panjang lebar dah, kalau bersetubuh tu ijma' ulama, manakala selain daripada bersetubuh, bersentuh kulit di antara pusat dan lutut berlaku khilaf. Kita sebut panjang lebar dah sebelum daripada ni. Dan antara perkara yang diharamkan dengan sebab haid ataupun dengan sebab nifas, jadi perempuan datang haid, perempuan datang nifas, dengan sebab haid dan nifas diharamkan juga talak ataupun diharamkan juga talak. Talak maksudnya suami dia menceraikannya. Haram suami menceraikan isteri ketika isteri sedang datang haid ataupun sedang datang nifas. Pengharaman cerai, pengharaman talak, pengharaman cerai kepada isteri ataupun pengharaman cerai ketika isteri sedang haid dan sedang nifas adalah bukan kepada isteri pengharaman ini, bukan kepada suami. Haram suami mencerai. Haram suami mencerai isteri ketika isteri datang haid, ketika isteri datang nifas. Okey, boleh. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, dia mencerai isteri ketika isteri sedang datang haid, sedang datang nifas, dinamakan sebagai talak bid'i. Dinamakan sebagai talak bid'i. Dia talak, dia terbahagi kepada tiga. Yang pertamanya nama dia talak bid'i, yang keduanya nama dia talak sunni, yang ketiganya talak ghairi bid'i wala sunni. Maksudnya talak yang bukan bid'i dan bukan sunni.
Dia ada pembahagian talak-talak ni, ada pembahagian dia. Di sana ada talak yang dinamakan sebagai talak bid'i. Di sana ada talak yang dinamakan sebagai talak sunni. Yang di sana, di sana ada talak yang tidak disifatkan sebagai bid'i dan sunni. Cuma perbincangan secara terperinci, hal tu kita kena bincang dalam bab talak. Hal ni hanya sepintas lalu sahaja. Baik. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Menceraikan isteri ketika isteri datang haid. Ketika isteri datang nifas, hukum dia adalah haram dengan kesepakatan ulama. Haram dengan kesepakatan ulama. Haram. Tidak dibolehkan. Adakah jatuh talak tersebut? Menurut pandangan yang disepakati dalam empat mazhab, jatuh talak isteri yang diceraikan oleh suami walaupun isteri saat itu ketika datang haid dan ketika datang nifas. Ini pandangan majoriti ulama dan pandangan yang disepakati oleh empat mazhab. Jatuh talak. Cuma suami melakukan dosa. Suami berdosa. Sebab Allah Ta'ala memerintahkan kepada suami menceraikan isteri ketika isteri masuk di dalam iddah. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'anul Karim, ya ayyuhan nabiyyu idza talaqtumun nisaa fa talliquhunna li'iddatihin. Wahai nabi, apabila kamu nak cerai isteri, maka hendaklah kamu cerai mereka itu ketika mereka itu masuk di dalam iddah. Masuk dalam iddah adalah ketika mereka itu suci yang tidak disetubuhi. Kita boleh faham? Ketika dia, ketika suci yang tidak disetubuhi. Okey, kita ada talak di dalam haid. Talak di dalam suci yang tidak disetubuhi. Lepas tu talak di dalam suci yang disetubuhi. Dia talak hak yang diizinkan adalah talak ketika isteri suci yang tidak disentuh oleh suami. Maksudnya suami tidak menyetubuhi dia. Baik. Okey, jelas ha? Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Cuma dalam bab talak ni, dia ada talak ketika perempuan datang haid tidak diharamkan kepada suami. Illa fi sab'i suwar. Melainkan pada tujuh situasi. Tujuh situasi ni tidak diharamkan suami menceraikan isteri walaupun ketika itu isteri berada dalam haid ataupun berada dalam nifas. Wahia dan iaitu, tengok yang pertama. Iza qala anti taliqun akhir juz'in min haydiki atau ma'a akhirihi atau indah. Baik. Apabila berkatalah ia kembali kepada suami. Suami kata kepada isteri dia, anti taliq. Mu tertolak akhir juz'in min haydik. Penghujung juzuk daripada haidmu. Nah, faham? Penghujung juzuk daripada haidmu mu tertolak. Jadi maksud penghujung juzuk daripada haid masih lagi ada haid ke tak? Masih lagi ada haid. Tapi lepas daripada tu habis. Okey. Jelas tak? Au ma'a akhirih ataupun serta hujungnya, hujung haid. Au indahu inda akhiril haid ataupun di sisi penghujung haid. Pendek kata, dia cerai isteri dia, dia kata lagu mana? Mung tertolak pada penghujung haidmu. Okey, boleh faham? Pada penghujung haidmu. Jadi bermakna kalau isteri tu suci, tak jatuh lagi talak. Isteri datang haid, tak jatuh lagi talak. Bila jatuh talak? Apabila isteri sampai kepada penghujung haid. Okey je lah. Sampai je penghujung haid, jatuh talak dia. Adakah haram? Tidak haram. Kerana dia? Kerana nanti dia akan sebut alasan dia. Wa mithlu dhalika ma law tamma lafzu talak fi akhiril haid. Dan sama juga, seperti itu juga, sekiranya terjadi lafaz talak, itu tamma. Tamma ni asal makna sempurna. Maksudnya, terjadi lafaz talak, dilafazkan lafaz talak itu oleh suami dia, fi akhiril haid, pada penghujung haid. Pada penghujung haid. Penghujung haid kata dah dalam pukul 4. Pukul 4, 1 minit habis dah haid. Masa pukul 4 saat itu, suami dia melafazkan talak. Okey, awak biasa-biasa lepas dah. Ha, contoh suami kata, awak biasa-biasa lepas dah haid, berarti pukul apa? Suami isteri dia kata, lepas-lepas dah pukul 4 berarti lah. Dalam ni, dia ni 3, 59. Tinggal 9 minit, lepas-lepas lagi tau. Lepas-lepas gitu lah. Okey,
masa pukul 4 saat ni tu haid ada lagi yo. Suami dia pun jatuh tolakkan dia. Ha. Suami kata, aku tolak mu, kepada isteri dia. Aku tolak mu. Dia dia tolak sama ada, walaupun di luar mahkamah tetap jatuh. Cuma daripada segi benda undang-undang, undang-undang yang dibuat oleh kerajaan mesti kena tolak di mahkamah. Kalau tolak di luar mahkamah ada samang dia, ada denda dia lah. Tapi bukanlah tak jatuh, mesti jatuh. Dia jatuh. Baik. Okey, boleh. Maksudnya tolak di mahkamah bukanlah syarat daripada segi hukum yang ditetapkan oleh agama untuk menjatuhkan tolak. Okey, jelas kan? Tapi daripada segi undang-undang, hak tu kena ikutlah untuk jaga maslahah. Hak tu kena ikut daripada kerana nak jaga maslahah. Baik. Jadi kata dia sebab dia tidak haram. Okey, sebab dia tidak haram, listi'qa bi dzalika at-talaqi asyru'a fil iddah. Kerana mengiringi talak itu akan syuru'. Syuru' jadi maf'ul bagi isti'qab. Faham? Mengiringi talak itu akan masuk di dalam iddah. Betul tak? Mengiringi maksudnya lepas daripada talak terus masuk ke dalam iddah. Faham tak kira? Lepas daripada talak terus masuk ke dalam iddah. Kerana iddah talak perempuan yang ada haid adalah 3 kali suci. Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Perempuan yang dicerai oleh suami hendaklah dia tarabbus. Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Hendaklah dia tarabbus, dia menanti, dia beriddah dengan sendiri mereka itu selama 3 kali quru. Mazhab Imam Syafi'i berpandangan 3 quru adalah 3 kali suci. Maka Allah Ta'ala ketika memerintahkan supaya orang lelaki menceraikan isteri di dalam iddah, maksudnya cerai isteri di dalam suci. Jadi apabila suami dia menceraikan isteri dia pada penghujung haid, maka tidak diharamkan kerana perceraian itu disusuli dengan suci selepas daripadanya. Okey, jelas. Okey, itu yang pertama. Yang kedua, ini walaupun isteri dalam keadaan haid, dalam keadaan nifas, tidak haram talak. Tidak haram talak. Yang keduanya, antakuna al-mutallaqatu ghayra madkhudin biha li'adami al-iddah. Bahawasanya perempuan yang dicerai saat itu, dia tidak didukhulkan dengannya. Maksudnya tidak disentuh oleh suaminya, tidak disetubuhi oleh suami dia. Lepas nikah tak ada nak setubuh, suami dia cerai dia. Ketika suami dia cerai dia saat ni tu, dia masih lagi dalam haid. Okey, boleh faham? Dia masih lagi dalam haid ataupun masih lagi dalam nifas. Masih lagi dalam nifas. Dah. Orang kata dah nifas. Mana pula tu lelaki cerai dia dalam nifas? Kan nifas kena beranak kan? Macam mana? Kan saat ni kata tidak disetubuhi oleh suami dia kan? Dah macam mana? Peliknya. Dah nifah ni kerana beranak-beranak, kerana bersetubuh. Dan macam mana buat contoh suami dia menceraikan dia sebelum daripada suami dia setubuh, tapi dia dalam nifas. Ha, buat dia cerita je. Ha, faham ni. Okey, dia janda. Kan orang puan yang mengandung, edah dia benda bersalin. Faham? Jadi lepas daripada bersalin, masih lagi 3 hari baru bersalin. 3 hari bersalin. Lepas tu nikah baru. Habis dah iddah dengan suami sebelum daripada ni. Tidak gitu. Nikah baru. Ha. Jelah. Nikah baru. Lepas daripada nikah tu, lama tu lelaki dia tunggu. 40 hari lagi dah habis nipah, kata dia. Hai. Ha, tak cakap nak tunggunya cerah tak sekarang. Okey, cerah sebelum daripada dukhul. Ada iddah tak? Tidak ada iddah. Apabila tidak ada iddah, sebab itulah tidak diharamkan. Ha, nanti dia akan bawa sebab dia apakah alasan haram suami mencerai isteri ketika isteri dalam haid dan nifas. Nanti dia akan bawa alasan dia. Baik. Ha, dia kalau isteri belum lagi disentuh oleh suami, lepas tu kalau suami cerai dia, maka tidak ada iddah. Dia tidak ada iddah. Kalau nak balik semula, kena akad nikah balik. Tidak boleh rujuk. Kena akad nikah balik sebab tidak ada iddah. Dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, يا أيها الذين آمنوا إذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل أن تمس
min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'tadu fama lakum alay fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha. Maksudnya, wahai orang-orang yang beriman, apabila kamu mengahwini perempuan-perempuan yang beriman, kemudian kamu tolak mereka itu sebelum daripada kamu menyentuh mereka itu, maka tidak ada bagi kamu ke atas mereka itu daripada iddah yang mereka itu beriddah. Maksudnya tidak ada bagi mereka itu ataupun bagi perempuan itu iddah. Okey, boleh? Boleh faham? Jadi perempuan yang dicerai oleh suami sebelum daripada suami menyetubuhi dia, maka tidak ada iddah. Baik. Famalakum alaihin famalakum alaihin min iddatin ta'taddunaha. Begitu yang Allah Subhanahu wa taala sebut dalam Al-Quranul Karim. Dia tidak ada iddah. Baik, jadi oleh kerana tidak ada iddah, maka boleh dicerai isteri walaupun isteri ketika itu di dalam haid ataupun isteri ketika itu dalam nifas. Jelas, ha? Yang kedua. Yang ketiga, antakuna hamilan minhu listi'qabi dhalika at-talaqi asy-syuru'a fil iddah. Bahawa adalah isteri saat itu mengandung daripadanya. Mengandung daripadanya. Ni atas pandangan mu'tamad bahawasanya darah yang keluar daripada perempuan yang mengandung adalah darah haid. Nah, faham tak, Zul? Darah yang keluar daripada perempuan yang mengandung darah dia? Darah haid. Jadi ketika isteri dia mengandung tapi masih lagi datang darah haid, atas pandangan mu'tamad, dan kita bincang dah sebelum daripada ni, darah yang keluar daripada perempuan yang hamil. Jadi isteri dia sedang hamil tapi datang haid. Maka suami dia cerai isteri dia ketika isteri datang haid, sedangkan isteri itu ketika itu adalah sedang hamil. Maka adalah, adakah dikirakan sebagai talak bid'i? Tidak. Faham? Sebab Allah Ta'ala suruh lagu ni, فَطَلِّقُوهُنَّ لِعِدَّتِهِنْ. Hendaklah kamu cerai isteri ketika dia masuk dalam iddah. Perempuan yang hamil, iddah dia adalah bersalin. Jadi bermakna ketika dia hamil tu masuklah dalam iddah. Okey, jelas. Baik. Okey, nampak eh? Katanya ay yakuna an takuna hamilan minhu. Sebab benda listi'qabi dhalika at-talaqi asy-syuru'a fil iddah. Kerana mengiringi talak itu masuk dalam iddah. Berarti tidak mengiringi talak itu masuk dalam iddah. Maksudnya selepas daripada talak terus, maksudnya lepas daripada talak terus masuk dalam iddah selalu dah. Dia talak isteri yang sedang hamil bukan talak bid'i dan bukan talak sunni. Faham? Dia tidak berdosa eh? Talak isteri dalam ketika dia sedang mengandung, tapi kena setelah daripada zahir kandungan. Sebelum daripada zahir kandungan tidak dibolehkan. Maka maksud tidak dibolehkan, maksudnya salah. Tapi jatuh tolak. Tu kita bincang dah tadi kan. Okey, yang keempat, ay yakuna at-talaqu bi'iwadhin minha. Talak saat ni tu adalah dengan bayaran daripada isteri. Ini dipanggil benda tebuh tolak. Isteri boleh tebuh tolak, dia bayar dengan bayaran tertentu, meminta suami untuk tolak dia. Okey, boleh? Itu dipanggil tolak saat itu dengan bayaran daripada isteri. Kerana Allah Ta'ala mengizinkan isteri buat tebus tolak. Dalam Al-Quran, Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman, فَلَا جُنَاهَ عَلَيْهِمَا فِي مَفْتَدَتْ بِهِ. Tidak mengapa kepada suami dan isteri pada apa yang isteri tebus, isteri bayar, maka diizinkan walaupun dalam keadaan isteri datang haid dan datang nifas. Sebab dia ni alasan dia, li'anna i'ta'aha al-mala, kerana sesungguhnya memberinya isteri al-mala akan harta, iyahu. Dia maf'ul bih yang kedua, bagi i'ta dihadaf. Orang belajar nahwu ni faham kan? So i'ta di a'ta yu'ti di mutaaddi kepada dua maf'ul. Dia mutaaddi kepada dua maf'ul. Baik. Yang mana dua maf'ul dia dia ada dua maf'ul bih. Maf'ul bih yang pertama adalah al-akhidh, maf'ul bih yang kedua adalah ma'khudh. Ingat tak? Al-akhidh yang mengambil. Ma'khudh benda yang diambil.
kerana i'ta, li'anna i'ta'aha, kerana sesungguhnya memberinya isteri. Isteri memberi. Okey, isteri adalah mu'tiyah, yang memberi. Memberi al-mal, akan harta. Harta tu benda dipanggil benda ma'khuz. Iyahu, akan dia akan suami. Suami tu dipanggil al-akhir. Faham? Faham tak lagi? Nah, jadi maf'ulun bih yang pertama rupanya dihadaf. Okey, kerana isteri beri harta kepada suami saat itu, yush'iru bil hajati ila talaq, menunjuk. Isyar ni maksudnya memberi sedar, memberi tahu, menunjuk dengan amat-amat berhajat isteri saat itu kepada talaq. Siapa sanggup isteri bayar? Faham? Menunjuk bahawa isteri saat itu amat-amat perlu kepada talaq sehingga dia sanggup bayar. Maka ketika talak berlaku dengan bayaran daripada isteri kepada suami, walaupun isteri dalam haid ataupun dalam nifas, maka hukum dia adalah dibolehkan. Macam buka api gelap lah, Pak. Gelap apa? Buka api. Baik. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini cara bab talak dah sekarang dah hari ni. Yang kelima, ayyakun at-talaqu fi ila. Talak berlaku dalam ila. Ila ni benda ila. Ila ni benda zo ila. Bukan coklat zo. Ila. Ila ni adalah suami yang memiliki talak isteri. Suami yang memiliki talak isteri, dia bersumpah untuk tidak bersetubuh dengan isteri secara mutlak, maksudnya secara mutlak tanpa membataskan waktu, ataupun lebih daripada 4 bulan. Okey. Benda dia bersumpah, dia bersumpah demi Allah, aku tak mustuhmu selama-lama. Ataupun aku tak mustuhmu 5 bulan. Ataupun aku tak mustuhmu, demi Allah aku tak mustuhmu. Ha, dia tu dipanggil mutlak. Mutlak ni tanpa dia membataskan waktu. Okey. Sekali lagi ya. Nak faham makna ilak. Ilak ni adalah suami bersumpah. Tapi suami ni suami yang memiliki talak isteri. Suami yang memiliki talak isteri. Ada tak suami yang tidak memiliki talak isteri, Zo? Ha. Ada? Ha, siapa suami yang tidak memiliki talak isteri? Suami orang lain dah cara dah. Jauh nyonya pusi suami orang lain. Kanak-kanak. Kanak-kanak, kanak-kanak dia berkahwin. Adakah dia memiliki talak isteri ketika tu? Dah. Okey, boleh faham? Okey. Itu sebagai contoh. Orang gila. Ha. Orang gila. Dia memiliki dak talak isteri? Tak. Jadi gini, ilak ni maksud dia ilak. Ilak ni ilak mana benda ilak. Ilak ni adalah benda suami bersumpah. Sebenarnya ilak bukan suami, dia sumpah suami. Suami tu dipanggil muli, orang yang bersumpah. Tapi kita nak cakap mudah benda, ilak ni suami yang bersumpah. Sebenarnya ilak tu bukan suami. Sumpah yang dilakukan oleh suami tu ilak. Dia lain tu. Jelas tak? Cuma kita nak cakap mudah kan? Ilak ni adalah suami bersumpah. Tetapi suami yang bersumpah ni adalah suami yang memiliki talak isteri. Dia bersumpah benda? Bersumpah untuk tidak bersetubuh dengan isteri. Okey, bersumpah untuk tidak bersetubuh dengan isteri. Bersumpah untuk tidak bersetubuh lebih daripada 4 bulan. Ataupun selama-lama. Ataupun tanpa meletakkan waktu. Okey, berapa? 3 perkara tu kan? Selama-lama, lebih daripada 4 bulan, tidak meletakkan waktu. Tu dipanggil ilak. Tapi kalau tak mau disupah, tak mau bersetubuh dengan isteri dalam tempoh 2 hari, atau tidak dinamakan ilak mengikut istilah ulama.
daripada asalnya ilat ni ada orang jahiliah dulu untuk gantung isteri. Dia tak mau cerah, dia tak mau lepas. Dia tak mau cerah dan dia tak mau dia tak mau layang isteri, tapi dalam masa yang sama dia tak mau lepas isteri. Gantung isteri. Setubuh tak? Maksudnya dia tidak melepaskan isteri, tapi dalam masa yang sama isteri masih menjadi isteri dia, tapi dia tidak melayani isteri sebagaimana isteri dia. Ia memberi mudarat kepada perempuan. Maka dalam hukum hakam ada perbincangan dia, bagaimanakah jalan penyelesaian dia. Okey, anda cerita secara ringkas jalan penyelesaian dia. Ketika suami buat begitu, ya, dalam Al-Quran Allah Ta'ala ada ayat yang diturunkan dalam Al-Quran menceritakan tentang ila lilladzina yu'luna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur fa in fa'u fa innallaha ghafurur rahim. Bagi lelaki yang telah bersumpah untuk tidak bersetubuh dengan isteri dia, diberi tempoh selama berapa bulan? Tarabbusu arba'ati ashhur, beri tempoh selama 4 bulan. Fa in fa'u, kalau dia kembali balik, maksudnya dia kembali balik daripada sumpah dia, maksudnya dia setubuh isteri dia, maka ketika tu fa innallaha ghafurur rahim, sesungguhnya Allah Taala Tuhan yang Maha Pengampun lagi Maha Mengasihani. Okey, dia daripada segi hukum apabila suami mengilatkan isteri, maka diberi tempoh selama 4 bulan. Okey, kalau sebelum cukup 4 bulan, sebelum cukup 4 bulan daripada tempoh ilat, dia bersetubuh dengan isteri dia, okey, habis dah. Tak ada dah ilat. Cuma wajib dia kena bayar, wajib dia kena bayar kifarat sumpah. Sebab dia bersumpah untuk tidak bersetubuh dengan isteri dia. Okey, boleh faham? Lepas daripada 4 bulan tapi masih lagi tidak bersetubuh, maka isteri kena akad kih ni, tapi sebenarnya akad awal lagi budak apa, ke hakim ataupun kepada qadi. Maka qadi akan memerintahkan kepada suami saat ni tu sama ada untuk, ataupun isteri boleh buat tuntutan kepada suami. Isteri boleh buat tuntutan, sama ada tuntutan dua, sama ada boleh tuntutan isteri boleh buat tuntutan daripada suami supaya suami bersetubuh dengan dia. Mu kena setubuh. Kalau mu tak mau setubuh, aku buat tuntutan untuk tolak. Okey, boleh faham? Kalau isteri tak, suami tak mau setubuh juga, maka kalau suami tak mau setubuh isteri, Allah Rabbi, maka isteri boleh buat tuntutan terhadap suami supaya suami tolak dia. Ketika isteri buat tuntutan kepada suami untuk suami tolak dia, maka boleh suami tolak dia walaupun dia dalam keadaan haid, walaupun dia dalam keadaan nifas. Okey, itu maksud dia. Okey, jelas tak? Okey, tengok ah, dia kata ayyakuna talaqu fi ida'in bi mutalabatiha, dengan menuntutnya kembali kepada isteri. At-talaq, akan talak fi halal haid, fi halil haid, pada ketika haid, ba'da mutalabatiha bil wath'i min az-zawj fiha fi halil tuhur, selepas daripada menuntut isteri dengan wati, dengan setubuh daripada suami pada ketika suci. Ketika suci dia suruh suami dia setubuh, dan sekali suami dia mau setubuh juga, ha, lepas tu dia sabar ni orang puan ni, mari datang hek jadi buona sikit angin panasang, minta cerah lalu. Okey, dia tuntut cerah, dia boleh dah minta cerah ketika ni, sebab setelah daripada suami dia memberi mudarat kepada dia, minta suruh setubuh tak mau setubuh juga. Baik, maka ketika tu dia boleh minta cerah. Dia boleh minta cerah ketika suci, lepas daripada dia minta suami dia bersetubuh, tapi suami tak mau bersetubuh, maka dia boleh minta cerah. Ataupun dia boleh minta cerah selepas dari ketika dia datang haid. Fayam tani'u minhu, maka tidak mahu suami minhu minal wat'. Suami tak mau juga bersetubuh selepas daripada isteri minta bersetubuh. Bapa hak ni tidak haram? Bapa tidak haram? Ni alasan diri. Anna hajataha syadidatun ila talak. Kerana hajatnya, keperluan dan keinginan, keperluannya isteri kepada talak, amatlah syadidatun. Syadidatun sangat kuat lah. Sangat kuat keperluan isteri kepada talak. Sangat bersangatan. Keperluan isteri kepada talak. Okey, boleh faham? Sangat bersangatan keperluan isteri kepada talak. Sebab dia untuk menolak kemudaratan daripada isteri. Okey, boleh faham? Mana main benda gantung tidak bertali. Jelas. bawah tu dia ada cerita panjang lebar. Tapi tak apalah. Kita tak payah bacalah. Kita hura dah saat ni kan.
Jelas lagi Effendi ilat. Okey, jelas dah. Yang kelima, yang keenam. Ma idza talaqahal ma idza talaqahal hakam fi shiqaqin waqa'a bainaha wa baina zawjiha li hajatiha ash-shadidati ilayh. Okey, permasalahan apabila telah mencerai akan dia akan isteri oleh hakam. Hakam ni seorang yang dilantik. Seorang yang dilantik oleh qadi ke? Jadi baloh bini ngetok lelaki ni baloh. Bergurgar-gurgar baloh. Bini kata tok lelaki jahat, tok lelaki kata bini jahat. Ah ya gitu dah baloh dia kata baik. Ya kalau oh tok lelaki saya baik, bini kata tok suami kata bini saya baik. Isteri kata tok lelaki saya baik, terlalu baik. Oh suami saya terlalu baik, isteri saya terlalu baik sebab tu saya nak cerai, terlalu baik sangat. Tak ada gitu. Ha, dia hak yang cerai-cerai ni baloh lah. Tak tidak sefahaman lah. Walaupun dulu masa bercinta tu engkau bintang, engkau bulang. tapi dah sampai masa kau, Allah Rabbi. Jadi baloh. Makin baloh, maka benda Allah Taala memerintahkan supaya benda fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. Hantar seorang wakil daripada pihak suami, hak yang suami setuju, seorang wakil daripada pihak isteri untuk berbincang. Jadi qadi suruh dia berbincang, tengok siapa hak yang siapa hak yang zalim, siapa hak yang buat jahat, siapa hak yang dianiayai, siapa hak yang mazlum. Baik. Jadi nampak tak ada calang cara apa semua sekali, maka hakam menjatuhkan isteri ataupun menjatuhkan tolak kepada isteri, hakam orang hak yang dilantik saat ni tu. Sebab serah kepada dia dah, suami serah kepada dia dah. Dia menjatuhkan tolak kepada isteri ketika isteri tu, ketika tu isteri sedang datang haid ataupun datang nifas, maka tidak berdosa. Okey, jelas kan? Sebab dia lihajati hasyadidati ilaih, kerana keperluan ataupun keperluannya isteri yang sangat, yang amat, yang bersangatan kepadanya kepada talak. Maksudnya isteri amat memerlukan talak kepada ketika itu untuk mengelak mudarat yang telah terkena, yang telah berlaku kepada diri dia. Yang ketujuh. Okey, yang ketujuh. Ma law qala as-sayyidu li amatihi in talaqaki az-zawj al-yawm fa anti hurrah. In talaqaki az-zawj al-yawm fa anti hurratun. Penghulu kata kepada hamba perempuan dia. Okey, katakanlah penghulu ni nama Ami. Hamba perempuan dia nama Melo. Dia Ami dia boleh guna Melo, maksudnya dia Melo tu halal bagi dia. Sebab perempuan halal kepada lelaki dengan salah satu daripada dua perkara. Yang pertamanya dengan berkahwin, yang keduanya dengan pemilikan hamba. Tetapi Ami tak mau. Sebab dia nak biokkan hamba dia. Cara nak biokkan hamba dia, dia kahwinkan hamba dia dengan mana-mana lelaki. Sebab apabila boleh anak, anak tu jadi hamba dia. Okey, boleh faham kan? Tiba-tiba Ami kahwinkan Melo, hamba abdi dia, dengan Aimang. Ha, contoh. Sebagai contoh. Okey. Duduk sebentar. Hamba dia datang haid. Tengah datang haid tu, tok lelaki dia, tok ngulu dia katakan dia, kalau tok lelaki mu cerai mu, aku merdeka mu. Aimang dengar, huh. Aimang boleh cerai bini dia ketika bini dia datang haid. Kerana syarat melihat pemerdekaan hamba adalah lebih besar. Syarat melihat pemerdekaan hamba lebih besar. Okey, boleh faham? Kalau isteri mu cerai mu, suami mu cerai mu hari ni, ha, Tok Guli kata, kalau suami mu cerai mu hari ni, maka mu merdeka. Dia pun ikabar khabar Imang dia. Mang, Tok Guli kata gitu. Ha, kalau gitu kot, tak apalah. Saya cerai dah awak. Okey, faham? Maka dia merdeka. Maka ketika ni, walaupun isteri dalam haid, isteri dalam nifas, dia tidak haram. Okey, jelas, ha? Katanya fa'alima az-zawju dhalika at-ta'liq, maka mengetahui oleh suami itu akan ta'liq tersebut. Akan ta'liq itu. Jika suamimu ceramu pada hari ini, itu dipanggil ta'liqut talaq. Dipanggil at-talaqul mu'allaq. At-talaqul mu'allaq, talaq yang digantungkan bi tatliqiz zauj. Okey, boleh. Maka suami dia tahu ta'liq tersebut,
dan suami dia tahu wa'adama ruju'is sayyidi fi, tidak rujuk penghulu padanya pada ta'liq. Okey, boleh faham? Penghulu tidak rujuk pada ta'liq tersebut. Tidak rujuk, tidak ambil balik. Sebenarnya masalah ta'liq talak, ta'liq merdeka ada perbincangan. Adakah boleh rujuk balik, ada perbincangan dia. Ketika tu fala yahrumu talaquha, tidak haram talak isteri. Sebab dia lil khalasi minar riq, untuk dia untuk bebas daripada kehambaan. Okey, jelas kan? Okey, kenapa kau haram cerai isteri ketika isteri datang haid, ketika isteri datang nifas? Okey, ni hikmah dia. Wal hikmatu fi tahrimi talaqi bil haid, dan hikmah pada pengharaman cerai dengan sebab haid adalah tadarruruha, mudaratnya isteri, biquli muddati tarabbus, dengan lama tempoh iddah. Okey, jadi lama tempoh iddah. Apa lama tempoh iddah? Tengok molek. Dia Allah Taala kabur dalam Quran, wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Perempuan yang dicerai oleh suami hendaklah dia menanti dengan sendiri mereka itu selama 4 kali quru. 4 kali suci. Okey. Kalau 4 kali 4 kali pula. Amin dok kabur, bukan 4 kali, 3 kali. Warna salah eh. 3 kali suci, bukan 4 kali suci. Kita sebut 4, ha, dia 4 juga. Baik. 3 kali suci. Okey, tengok ah. Katakanlah ni suci. Ni suci. Tok lelaki dia cerai sini. Cerai sini. Datang haid kira sekali suci. Faham tak ni? Ni datang haid ni, datang haid. Lepas tu suci pula. Datang haid 2 kali suci. 2 kali suci. Suci. Datang haid ni 3 kali suci. Datang haid ni boleh nikah dah. Ah, tengok berapa kali haid? 1, 2, 3 kali haid. Betul tak? Masuk haid kali ketiga boleh nikah dah. Sebab cukup dah 3 kali suci. Tapi kalau tok lelaki dia cerai dalam haid. Okey, ni haid. Ni haid eh. Lepas tu ni tok lelaki dia cerai sini. Lepas tu suci. Datang haid, okey, baru sekali suci. Suci, datang haid baru 2 kali suci. Bang, suci, datang haid. Sini baru boleh nikah. Berapa kali haid? Pak, tadi berapa kali haid? 3. Mana banyak 3 dengan 4? Pastinya 3 lebih banyak daripada 4 gitu. 4 lebih banyak daripada 3. Baik. Li'anna baqiyatal haidhi la tuhsabu minal iddah. Kerana berbaki daripada tempoh haid itu tidak dihitung daripada iddah. Dia tidak berbaki daripada haid. Kalau tok lelaki dia cerai dalam haid, okey, ada tempoh beberapa hari lagi nak habis haid tu kan. Itu dipanggil dia baqiyatul haid la tuhsabu minal iddah. Tidak dihitung daripada iddah. Sebab permulaan iddah dia adalah suci yang datang selepas daripada haid tersebut. Nampak? Habis. Seterusnya katanya wajib alal mar'ati idza tahurat minal haid aw an-nifasi qada'u as-sawm bi khilafi as-salah. La yajib qada'uha ijma'a. Dan wajib atas seorang perempuan apabila dia suci daripada haid ataupun suci daripada nifas. Apabila suci dah daripada haid, suci dah daripada nifas, wajib atas perempuan tersebut qada usum, fa'il bagi yajibu, qada puasa. Dia kena qada balik puasa yang ditinggalkan di zaman haid dia, qada balik puasa yang ditinggalkan dalam tempoh nifas dia. Wajib kena qada semula. Bi khilafis salah, berbeza sembahyang. La yajibu qada'uha ijma'a, tidak wajib qada sembahyang dengan ijma', secara ijma'. Sepakat ulama mengatakan tidak wajib dia qada balik sembahyang yang ditinggalkan dalam tempoh haid dan tempoh nifas. Tapi puasa wajib dia kena qada semula. Dah buat apa? Orang tanya buat apa? Ha, buat apa mi? Buat apa gitu? Buat apa sembahyang kena qada balik? Eh, sembahyang tak perlu qada dah. Puasa kena qada mula. Ha, buat apa? Ha, mak apa mak? Sebab puasa setahun sekali. Ha, tu kena qada sembahyang tiap-tiap hari. Gitu. Oh, gitu. Alasan dia. Kemah dengan alasan dia. Ha. Tak benda ni lagi alasan tu. Alasan dia benda-benda ni. Sebab itu adalah yang ditetapkan oleh
syarak. Hukum hakam ni adalah suatu yang diputuskan oleh syarak. Dan syarak memutuskan begitu, begitulah kita kena buat. Faham? Sebab itulah Aisyah ketika seorang perempuan nama Mu'adzah mari tanya dia, dia kata lagu mana? Kana yusibuna dhalik. Kami dulu kena gitu juga. Maksudnya kami datang haid juga. Tapi fadu'maru biqada'i shadah, fadu'maru biqada'i shaum wala du'maru biqada'i shadah. Kami diperintahkan qada balik puasa dan tidak diperintah qada balik sembahyang. Tengok benda jawapan Aisyah. Kami diperintah buat gitu. Maksudnya itu adalah keputusan dan hukum yang ditetapkan oleh syarak. Okey jelah. Cuma kalau dia nak qada juga sembahyang, boleh ke tak? Kan ijma' ulama kata tidak wajib qada. Ada orang hak suruh buat, hak wajib dia tak buat. Ha tu ramai kan. Ada orang pula pelik, benda hak yang orang larang buat dia nak buat. Ha, ada juga jenis manusia-manusia kan pelik-pelik saja kan. Okey, maka di sini ulama berbincang, apakah hukum qada balik sembahyang tersebut? Memang tak wajib, tapi kalau dia qada wana. Jadi tak sembahyang tu. Tengok waqtalafu hal yukrahul qada'u aw yahrum. Ikhtilaf mereka itu ulama, ulama berbeza pandangan. Adakah makruh qada ataupun haram qada? Maksudnya khilaf antara makruh dengan haram. Qala bil karahati jam'un mutaqaddimun. Qala bil karaha telah berpegang kepada makruh. Qala bil karaha telah berpegang kepada makruh oleh jam'un mutaqaddimun, oleh sekumpulan ulama-ulama terdahulu. Dia ada ulama mutaqaddimun, ada ulama mutaakhirun. Ulama-ulama terdahulu telah berpandangan sebenarnya hukum qada sembahyang adalah makruh. Dan wa'tamadahu dan telah i'timad akan dia akan al-karahah ni, makruh ni. Fil asna, maksudnya oleh Syekhul Islam Zakaria Al-Ansari dalam kitab Asnal Matalib. Fil asna maksudnya dalam kitab Asnal Matalib, syarah bagi kitab Raudhut Talib, karangan Syekhul Islam Zakaria Al-Ansari. Jadi Syekhul Islam Zakaria Al-Ansari dalam kitab Asnal Matalib, syarah Raudhut Talib, i'timad berpegang atas pandangan, berpegang kepada pandangan makruh, bukan haram. Sama juga wan nihayah, maksudnya Imam Ramli di dalam kitab Nihayatil Muhtaj, Nihayatil Muhtaj, syarah kepada kitab Minhajul Talibin. Wal Mughni, maksudnya Khatib Asy-Syarbini dalam kitab Mughnil Muhtaj, karangan Imam, syarah kepada kitab Minhajul Talibin. Pendek kata Syekhul Islam Zakaria Al-Ansari dalam kitab Asnal Matalib, Imam Ramli dalam kitab Nihayatul Muhtaj, Khatib Asy-Syarbini dalam kitab Mughnil Muhtaj, beriktimad hukum qada balik sembahyang bukanlah haram tapi makruh. Tapi waqala bil hurmah, telah berpegang dengan haram oleh Imam Al-Baydawi. Imam Baydawi ni bukan mufassir, bukan ulama tafsir yang karang kitab Tafsir Baydawi, bukan. Hak ni sebelum daripada pengarang kitab Tafsir Baydawi lagi ni. Tak silap ingat Abu Bakar Al-Baydawi. Ini seorang ulama besar dalam mazhab Imam Syafi'i ni. Jadi Imam Baydawi di sebelum daripada Imam Ibn Salah lagi, tak silap ingat lah, dia berpandangan ataupun berpegang, berpendapat bahawasanya perempuan, haram perempuan qada balik sembahyang yang ditinggalkan dalam tempoh haid dia, sama juga dalam tempoh nifas dia. Dan pandangan ni wa'aqarrahu Ibn Salah, dan telah mengikrar, telah mengaku akan pandangan ini oleh Imam Ibn Salah, Wan Nawawi dan Imam Nawawi. Wa'atamadahu fi tuhfah, dan telah i'timad akan pandangan ini oleh Imam Ibn Hajar Al-Haytami di dalam kitab Tuhfatil Muhtaj. Dalam kitab dia Tuhfatil Muhtaj, syarah kepada kitab Minhajul Talibin. Dan begitu juga washar hayil irsyad, dan dalam dua syarah bagi kitab irsyad, Imam Ibn Hajar Al-Haytami ada buat dua syarah kepada kitab irsyad. Syarah yang pertama nama dia kitab Al-Imdad Bisharhil Irsyad. Ya, kitab Irsyad ini adalah karangan Imam Ibnul Muqri. Ada seorang ulama dalam mazhab Imam Syafi'i nama Imam Ibnul Muqri, dia buat kitab, nama dia kitab Al-Irsyad.
Mari Imam Ibn Hajar Al-Haytami dia buat syarah kepada kitab Irsyad. Nama syarah dia adalah Al-Imdad bi Syarhil Irsyad. Okey. Lepas tu dia pun buat pula khulasah daripada syarah tersebut. Ni syarah yang kedua. Kan dua syarah kan? Imam Ibn Hajar Al-Haytami buat khulasah balik daripada syarah tersebut. Yang mana nama dia dibuat nama Al-Imdad bi Syarhil Irsyad. Jadi Imam Ibn Hajar Al-Haytami ada dua syarah kepada kitab Al-Irsyad karangan Imam Ibn Al-Muqri. Yang pertamanya adalah Al-Imdad bi Syarhil Irsyad. Yang keduanya adalah Fathul Jawad. Yang kedua anda sebut benda tadi? Anda dah sebut? Ha? Anda sebut Imdad, tukar. Yang pertama Al-Imdad bi Syarhil Irsyad. Yang keduanya Fathul Jawad bi Syarhil Irsyad. Jadi Imam Ibn Hajar Al-Haytami i'timad haram dalam kitab Tuhfah, dalam kitab Al-Imdad, dalam kitab Al-Fathul Jawad. Okey jelah. Seterusnya katanya wala tan'aqidu as-salatu 'ala kilal qawlain kama fi at-Tuhfah wal Mughni. Dan tidak jadi sembahyang tersebut. Sembahyang tak jadi. 'Ala kilal qawlain, menurut kedua pandangan tersebut. Pandangan yang mengatakan haram sembahyang dia tak sah. Pandangan yang mengatakan makruh pun sembahyang dia tidak sah. Makruh sembahyang tak sah. Haram sembahyang tak sah. Ha, faham tak Wendy? Walaupun yang kata makruh, dia kata sudah sah juga. Sebab makruh ni benda yang dilarang. Tak sah sembahyang. Kama fi tuhfati wal mughni. Sebagaimana yang disebut dalam kitab Tuhfah dan dalam kitab Mughni. Tuhfah, tuhfatil muhtaj. Mughni, mughnil muhtaj. Tapi khilafan linnihayah. Berbeza bagi kitab nihayah. Imam Ramli kata tak sembahyang sah. Tapi jadi sunat mutlak. فَإِنَّهُ اِعْتَمَدَ أَنَّهُ تَنْعَقِدْ. Sesungguhnya Imam Ramli dalam kitab Nihayah, dia i'timad bahawasanya sembahyang tersebut tan'aqid, terjadi. Nah, cuma jadi benda? Jadi, sunat mutlak, tapi tidak ada ganjaran pahala. Alasan dia benda, إِذْ لَا يَلْزَمُ مِنْ عَدَمِ طَلَبِ الْعِبَادَةِ عَدَمٌ عِقَادِهَا. Kerana, ni alasan Imam Ramli dalam kitab Nihayah. Kerana tidak lazimlah, tidak mesti daripada tidak dituntut melakukan sesuatu ibadat, tidak terjadi ibadat tersebut. Itu alasan dia. Bukan mesti. Kalau ibadat ni tidak dituntut, tak jadi ibadat tu. Tak semesti. Itu alasan dia. Manakala alasan ulama-ulama yang lain, majoriti mengatakan, dah apabila tidak dituntut, maka tidak jadi ibadat tu. Okey. Seterusnya katanya, وَإِذَا قَطَعَ دَمُ الْحَيْضِ أَوِ النِّفَاسِ لَمْ يَحِلَّ قَبْلَ الْغُسْلِ أَوِ التَّيَمُّمْ غير الطهر بنيه التعبد. Apabila darah haid, darah nifas berhenti. Habis dah haid dia, habis dah nifas dia. Ketika darah haid berhenti, ketika darah nifas berhenti, tidak halal bagi perempuan tersebut sebelum daripada mandi, sebelum daripada tayamum. Tidak halal setiap perkara yang diharamkan bagi perempuan yang haid, bagi perempuan yang nifas, melainkan ghairu tuhur, selain daripada tuhur biniyati ta'abud. Mandi wajib halal lagi? Halal dah. Berwuduk halal ke lagi? Halal dah. Selain daripada mandi wajib, selain daripada berwuduk, tidak halal. Jadi bermakna berwuduk halal. Itu dia ibarat gitu. Ghairu tuhur biniyati ta'abud. Faham tak tu? Dan selain daripada sembahyang. Sembahyang boleh tak lagi? Tak boleh. Dah. Selain, jangan berhenti situ. Dan selain daripada sembahyang kafaqidil tahurain, seperti orang yang tidak ada dua alat pembersih, tidak ada tanah dan tidak ada air dan tidak ada tanah. Orang tidak ada air, tidak ada tanah, perempuan tu, berarti modek, perempuan tu apabila dia suci daripada haid, suci daripada nifas, dia nak mandi tak ada air, nak bertayamum tidak ada tanah, boleh tak dia nak sembahyang? Boleh. Bukan wajib dia kena sembahyang kerana menghormati waktu. Okey, boleh faham? Selain daripada sembahyang tu. Selain daripada sembahyang tu. Sembahyang seperti orang yang tidak ada dua alat penyuci. Hal tu dibolehkan. Selain daripada sembahyang tu, tak boleh. Boleh tak dia nak sembahyang lepas daripada suci, sebelum daripada mandi? Lepas perempuan suci daripada haid, boleh tak nak sembahyang ni? Tak boleh. Tapi kalau tak ada air, tak ada tanah untuk bertayamum, tak ada air untuk mandi wajib, boleh tak dia sembahyang? Wajib dia kena sembahyang. Ha, je lah. والصوم
dan selain daripada puasa. Puasa boleh ke tak? Boleh. Sebab puasa tidak disyaratkan mandi wajib. Tidak disyaratkan mandi wajib. Faham tak lagi? Tidak disyaratkan mandi wajib terlebih dahulu. Wattalaq, dan boleh dah talak. Okey. Sebab dia boleh talak li zawali muqtadhi tahrim. Kerana hilanglah perkara yang menuntut pengharaman talak. Benda hak yang menuntut pengharaman talak wa huwa tatwilul iddah, memanjangkan iddah. Jadi kenapa suami tidak boleh talak isteri dalam haid? Kerana jadi panjang iddah dia. Ha, ingat tak tadi? Okey, tambihan. Okey, dua penjagaan, dua peringatan. Hal ni kita rasa tidak sempat dah untuk kita bincang pada hari ni. InsyaAllah kita sambung balik pada hari Rabu ni. Perkataan pengarang kita, tambihan. Jadi untuk hari ni sini dulu. Untuk hari ni sini dulu. Cuma kita tengok soalan sekejap kalau sekiranya ada. Ada orang suruh bilang cara, okey, cara kira suci. Okey, gini. Cara cara kira iddah, ha gitu. Cara kira iddah. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Iddah perempuan yang dicerai oleh suami, dia terbahagi kepada tiga. Nanti kita pergi sesa. Yang pertamanya perempuan yang belum datang haid, kanak-kanak. Budak perempuan yang kecil yang telah disetubuhi oleh suaminya. Sebagai contoh, baik, lepas tu suami dia cerai dia. Sebelum tu dia belum datang haid lagi. Dia belum datang haid lagi. Sama juga perempuan yang habis dah haid, putus dah haid dia, tua dah, umur 80, tok lelaki dia cerai. Nah, dua perempuan ni, iddah dia berapa? Iddah dia? Iddah dia adalah 3 bulan. 3 bulan dengan pengiraan bulan Islam. Iddah dia 3 bulan. Bukan 3 bulan 90 hari. Nah, bukan mesti 90 hari. Dengan pengiraan bulan Islam. Kalau dia cerai tengah bulan, maka hak cerai tengah bulan tu kena cukupkan sebanyak 30 hari. Faham tak, Fendi? Kalau cerai tengah bulan, jadi bulan hak yang selepasnya 2 bulan, kira bulan lah. Hak bulan hak yang cerai tengah bulan ni kena cukupkan sebanyak 30 hari. Baik, okey, iddah dia apa? 3 bulan. واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن ثلاثة أشهر واللائي لم يحيضن. Jadi perempuan hak yang habis dah haid dia, apabila dia dicerai oleh suami, iddah dia adalah 3 bulan. Sama juga perempuan hak yang belum lagi datang haid. Okey, yang pertama. Yang keduanya, perempuan yang mengandung, iddah dia adalah apabila dia bersalin. Walaupun sehari je daripada bercerai sehingga bersalin. Allah Taala katakan dalam Quran, wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahun. Perempuan yang mengandung, tempoh iddah dia adalah apabila dia meletakkan kandungan dia. Maksudnya dia bersalin. Yang ketiganya adalah perempuan yang datang haid, yang tidak mengandung. Maka iddah dia adalah 3 kali suci menurut pandangan mazhab Imam Syafi'i. Berdasarkan firman Allah Taala, wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Perempuan yang dicerai oleh suami hendaklah dia menanti dengan sendiri selama 3 kali quru. 3 kali suci. Berapa kali ni? 3 kali. Ha, ingat 4 kali pula. 3 kali suci. Okey. Bagaimanakah cara pengiraan iddah tersebut? Okey, kita buat contoh gini, kita buat ni. Ni nampak tak tangan hamba ni kan? Katakanlah ni suci. Ni suci. Ni suci, ni haid, ni suci, ni haid, ni suci, ni haid, ni suci. Ni suci, celah ni haid. Ni contoh je. Faham tak? Ni contoh je ni. Ha, ni bukan suci, ni bukan haid. Kita buat contoh je. Haid darah. Ni bukan darah kan. Contoh je. Okey, ni suci ya. Okey, ni perempuan ni dicerai oleh suami dia ketika dia suci. Baik. Selang beberapa hari, dia datang haid. Maka apabila datang haid, kira sekali suci. Lepas tu datang pula suci. Faham? Datang haid lepas daripada tu, kira berapa kali suci eh? 2 kali suci. Lepas tu suci. Ha. Betul tak gitu? Buat suci eh. Lepas tu datang haid pula. Okey, datang haid pula ni, ni dipanggil dia 3 kali suci. Sekali, 2 kali, 3 kali suci. Faham tak ke? Di sini baru cukup 3 kali suci. Maksud je haid yang baru, maka cukup dah 3 kali suci. Habis dah iddah dia. Boleh dah dia nikah sini.
Okey, kalau tu lelaki dia cerai dalam haid. Okey, contoh ni haid, ni suci pula. Tukar-tukar. Sebab jari tak cukup. Okey. Ni haid, ni suci. Haid suci ataupun kita buat gini ah. Tadi kita buat ni suci belakang, kita buat ni suci belakang. Ni haid, ni suci, ni haid. Kita buat sama lah macam tadi. Okey. Tok lelaki dia cerai dalam haid. Sini tok lelaki dia cerai dia. Okey. Jadi ada beberapa hari lagi untuk habis haid dia. Ha tu kira tak daripada iddah? Tak kira. Apabila dia mengalami suci, datang haid pula baru kira sekali suci. Datang suci, datang haid pula dua kali suci. Datang suci, tiga kali suci sini. Jadi sehaid, dua haid, tiga haid, empat haid. Okey, jelas kan? Okey, itu cara pengiraan dia. Wallahu a'lam. Benda? Okey, kewana kanak-kanak boleh nikah kalau tidak memiliki talak isteri? Sebenarnya, kanak tidak memiliki talak isteri. Tetapi, siapa yang memiliki talak isteri kanak-kanak tu? Wali dia. Wali dia hak yang memiliki untuk kahwinkan kanak-kanak tersebut. Dan wali dia boleh memiliki untuk talak isteri dia. Ha, nanti kita jawab semula lah. Wallahu'alam. Ha, sebab dia ingat gitu, dia ingat. Rasanya gitu dah. Biasa dengar kan, Zul? Ha, betul dah, ha? Rasa dia ingat gitu. Cuba kita pastikan balik, insyaAllah. Tapi sebanyak-banyak lagi cara hak yang kita buat, boleh contoh. Boleh buat contoh banyak lagi. Tapi kita hak yang lepas-lepas dah, hak dah ingat lah, hak dah ingat-ingat. Rasanya wali dia. Tapi kita kena cuba pastikan semula, insyaAllah. Ana cuba tathabutkan balik. Wallahu'alam. Okey, lagi? Okey, ada soalan masbuk muwafiq. Okey, soalan masbuk muwafiq, insyaAllah kita akan cuba jawab dalam deh. Okey, nanti insyaAllah Ustaz Zo, anak murid Ana lah, dia akan tolong jawab dalam Telegram. Jadi mana soalan yang Ana tidak sempat jawab, dia insyaAllah dia akan tolongkan jawab dalam Telegram, insyaAllah. Lagi? Tak ada. Untuk hari ini kita berhenti sini dulu. Allah subhanahu wa ta'ala a'la wa alam. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Wa fikum wa jazakumullahu anna khaira wa fatahallahu alaikum. Sama-sama. Jazakumullahu khaira wa iyakum.